Assalamualaikum. Ni akan nak tunjuk model king top. Sebenarnya biasanya yang ini untuk air sejuk. Air sejuk. So bila air panas, bila air room, kita putar je ni ke sini. Dia ada 7 level suhu sebenarnya between cold dengan room ni. So kalau nak dapatkan room, tekan sini juga. So dia actually room ni dia mixkan air daripada tangki cold dengan tangki hot. So tu yang dia dapat room tu. So bila nak air panas, daripada sinilah. Tapi macam awak nak air suam kan, so actually ada satu cara. Okay, tengok So belakang king top ni dia ada satu switch. Dia ada 2 switch. Satu switch untuk air sejuk, satu switch untuk air panas. So akak off. Okay, akak offkan air sejuk. So bila kita offkan air sejuk, maknanya yang untuk cold ni akan jadi air room kan? Sebab air sejuk dah tak ada. So ni akan jadi air room. Dan air room pula, kan macam akak explain tadi, dia adalah mixture of air cold dengan hot. So kalau cold ni room, campur pula dengan air hot, so kita akan dapat air suam kat sini. So itu antara option lah. Kalau tak nak tak nak guna model icon. Thank you.